Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekarang saya guna First Player K7 New Invader sebagai saya punya main mechanical gaming keyboard. Saya sangat berpuas hati dengan keyboard ni. Keyboard ni tak ada sebarang masalah. Dia pakai red switch, smooth. Tapi ada satu ketika saya test custom mechanical keyboard yang dibuat oleh salah seorang member group Skateh PC, group PC gamer yang ada dekat Kelantan ni. Dia punya feeling, dia punya smooth tu memang different level lah. Memang saya tak pernah rasa keselesaan tekan keyboard seperti mana saya tekan keyboard dia dekat mana-mana keyboard yang saya pernah review sebelum ni. Totally different. So saya tanya dia berapa total habis buat keyboard tu kan. So dia cakap bass, lepas tu campur dengan switch yang dia pasang dekat bass tu, lepas tu dia pasang O-ring dekat keycap pun dia custom. Harga dia habis sekitar RM800 Malaysia dan saya macam RM800 Malaysia agak mahal sebenarnya. So, saya buat study sikit, saya research sikit dekat online. Rupa-rupanya kita boleh tambah O-ring dan juga tambah pelincir, salut pelincir dekat mechanical keyboard kita yang sedia ada. Saya cari dekat Shopee. Saya habis untuk O-ring, harga dia RM19 Malaysia. Lepas tu saya beli brush 2 biji, satu yang nipis, satu yang standard punya. Harga dia RM2 Malaysia. Lepas tu saya beli pelincir. Crytox GPL 205, harga dia RM34 Malaysia. Total tambah tolak shipping discount semua RM59 Malaysia lah. So pagi tadi 3 jam lebih saya habiskan masa untuk buat lubing dan juga tambah O-ring dekat mechanical gaming keyboard ni. Saya dah buat perbandingan sebelum dan selepas, saya sangat-sangat berpuas hati. Tak adalah saya kata dia sebiji sama dengan custom mechanical keyboard yang kawan saya buat tu, tak ada. Tapi dia macam dah satu new level untuk saya sendirilah. So, dalam video kali ni saya akan kongsikan step dia satu persatu. Macam mana kita nak upgrade mechanical gaming keyboard kita yang sedia ada ke satu level yang saya boleh kata sangat puas hatilah. Anda bersama saya Ashraf Jafri dalam channel YouTube Mona Lisa. Kalau anda belum tekan butang subscribe, pastikan anda tekan butang subscribe dan juga button loceng yang ada di tepi dia tu. Jom! You guys, anda bersama saya Cerah, karakter voice over Cerah. Jadi kali ni kita nak upgrade kita punya mechanical gaming keyboard ke satu dimension yang berbeza. Oleh sebab tu kita perlukan peralatan-peralatan seperti yang pertama, keycap pula. So keycap pula yang Cerah guna dalam video kali ni datang sekali dengan mechanical keyboard First Player K7 yang dia beli. Alright, seterusnya kita perlukan sound damper O-ring. Dia punya ketebalan 2mm. Kalau anda nak lagi diam, lepas tu lagi rasa dia punya spring, lagi rasa dia punya tendangan tu, anda boleh beli yang lagi tebal lah. So kuantiti ialah 125 unit. Anda jangan beli cukup-cukup 104 key sebab key yang bersaiz besar macam enter, dia pakai 3 O-ring. Next, ini peralatan yang Abang Misai Gadget suka guna, iaitu pelincir. Kali ni kita guna Crytox GPL 205G0. Dia punya berat 10 gram. Masa Cerah mula-mula nak beli, dia ingat 10 gram tu sikit. Tapi lepas dia pasang, dia campur, dia sapu dekat dia punya keyboard, 10 gram sebenarnya lebih dari mencukupi. Untuk sapu pelincir tadi, kita perlukan brush. Kali ni dia beli 2, satu yang nipis dan satu lagi yang tebal. Dan last kali, apa yang kita perlukan selepas kita main dengan pelincir? Yes, pandai anda semua, kita perlukan tisu. Tapi sebelum saya tunjuk Cerah upgrade keyboard secara beginner untuk orang yang baru-baru nak belajar kubis-nubis macam Cerah, ni Cerah tunjuk dulu macam mana orang pro dia upgrade dia punya mechanical keyboard. So dekat tangan Cerah sekarang ialah switch dari Otemu, black switch. Kalau anda perhatikan dekat tepi tu, dia macam ada cangkuk yang pegang dia punya bahagian atas dengan bahagian bawah. So cangkuk ni kita kena cungkil je. Okay, cungkil kejap. Sikit lagi, sikit.
susah sikit sebab dia sepatutnya ada satu peralatan khas. Tapi ni dah tercabut. Habis cerah dah berjaya cabut. Dah satu lagi. Belah satu lagi untuk pegang. Yeah. So kita boleh nampak ada spring dekat tengah tu. So warna hitam dia punya switch tu sebenarnya tak sekali dengan warna Luxina tu. So inilah dia switch yang kita selalu guna tu. Ni dia punya anatomy lah. Dia punya dalaman. So kita ambil pelincir guna brush tadi. Kita sapu dekat tepi dia. Okay, kita salut perlahan-perlahan. Kejap. Habis cerah nak betul supaya anda nampak dengan kamera tu. Dekat kamera nampak cantik kan. Okay, sekarang dia sedang sapu. Okay, dia sapu nampak rata. Anda jangan buat lebih-lebih, nanti dia melekit kuat sangat. Dan jangan buat terlampau nipis, nanti dia tak berfungsi dengan elok lah. So kena agak-agak lah. Agak-agak macam mana. Okay, sekali lagi dia tukar side ke satu lagi. So sapu macam ni ya guys. Okay, sapu. Tengok dia buat perlahan-lahan. Tu nampak ada lebihan-lebihan sikit belah kiri, which is nampak tak elok tu. Habis cerah, baiki sebelum orang condemn kau dekat komen. Baik kau baiki. So ni nampak banyak tu, tapi dia rata kan. Tu dia punya key, dia ratakan, dia pusing. Okey, dah nak selesai. So maksudnya apa yang kita kena buat kalau cara orang pro, kita kena buat satu-satu key. Kalau ada 104 key, 104 key lah kita kena cabut dia punya switch, buat satu persatu. Kita boleh letak filem supaya dapat lagi stabil dia punya ni, supaya tak bergoyang. Ni dia sapu dekat spring juga. Okey, sekarang kita bergerak ke cara budak-budak newbies kubis macam Abel Cerah nak upgrade dia punya mechanical keyboard supaya nampak, supaya dia punya feeling tu, dia punya bunyi tu macam bunyi keyboard yang harga dia RM1,000-2,000 Malaysia macam tu lah. First step dia nak buat apa? Kita kena cabut keycap dia. Cabut satu persatu, guna keycap pula. Yang ni ada orang suka, ada orang tak suka. Tapi Abel Cerah buat lah sebab ni memang konten yang dia nak buat. So dia buat kerja ni kan, total kerja yang buat kali ni dalam 3 jam macam tu lah. So 3 jam tu sebenarnya untuk apa yang dia buat, yang saya akan tunjuk kepada anda lepas ni sebenarnya agak lama. Maybe kalau anda pro, anda boleh siapkan dalam masa 10 minit. Okey, sambung lagi Abel Cerah. Cabut. Tapi Abel Cerah just kongsikan dia punya pengalaman yang kalau boleh cabut satu line, lepas tu sapu dia punya lubricant tadi, loop tadi, dia punya pelincir tadi, lepas tu pasang. Lepas tu cabut lagi satu line yang bawah dia. Alright, so dah cabut satu line sekarang. Ni Abel Cerah tunjuk pula macam mana nak pasang O-ring. O-ring. So kita masukkan satu persatu dekat keycap tu lah. So O-ring ni fungsi dia selain dari kita kata kurangkan bunyi, tapi dia juga menyebabkan distance kita punya key tu dia jadi makin dekat lah. Jadi kalau anda nak senang detect ke macam mana ke, so anda boleh tambah O-ring. So O-ring ni dia ada yang tebal, ada yang nipis, ada yang sangat tebal. Yang Abel Cerah guna ni tebal lah. Alright, sekarang dah cabut. So ni area numpad. Sekarang apa yang kita akan buat, kita akan sapu pelincir dekat kita punya switch. Kalau tadi kita akan cabut switch kan, tapi disebabkan Abel Cerah seorang yang malas Abel Cerah seorang yang malas, dan juga ni ialah cara beginner, orang yang baru nak belajar macam mana nak buat mechanical keyboard ni. So cara ni lah. So kita masukkan sikit-sikit dia punya lubricant tu dekat tepi, keempat-empat bucu switch tu lah. Kalau tadi belah kanan, ni belah kiri. Dan sekarang kita masukkan juga belah atas. Tekan-tekan sikit dia punya switch tu, macam ni. Tekan-tekan supaya dia punya lubricant tu, dia punya pelincir tu kena dekat semua bahagian. Okey, sekarang kita tukar sudut pula. Kali ni nampak dengan lebih jelas kot. Tu sedang sapu lubricant dia. So letak banyak-banyak dulu tak apa, lepas tu kita akan ratakan dia. So masukkan dekat belah kiri. That's why kita perlukan brush yang nipis, yang thin, supaya kita dapat masuk dekat celah-celah kan. Masukkan pelincir dekat celah-celah. Bunyi dia macam something wrong, but it's okay. Kita teruskan saja. Kita tengok Abel Cerah dia tengah tekan-tekan. Anda jangan risau sebab dia tak akan tunjuk masukkan 104 key. Dia akan tunjuk supaya anda faham saja dan anda boleh buat sendiri. So masukkan lagi, nampak putih-putih dekat hujung-hujung, dekat celah-celah tu kan. Kita kena ratakan lah. Kalau letak banyak macam saya bagi tahu tadi, dia akan nampak macam dia akan melekit sikit, and dia punya, kita cakap dia punya outlook, dia punya kosmetik tu akan jadi tak lawa. So lepas kita dah sapu tu, kita ratakan ke semua tempat. Selesai. So ini dia perbezaan keyboard yang sebelum tambah O-ring, sebelum kita sapu pelincir dan juga selepas kita tambah O-ring, dan juga selepas kita sapu pelincir.
So sebenarnya dari segi sound tu dia depend kepada O-ring lah. Makin tebal O-ring, so makin perlahan yang kita akan dengar. Tapi yang sebenarnya kenapa kita nak upgrade kita punya keyboard ni, supaya dia punya feeling itu kita dapat rasa lagi smooth. Red switch dia dah linear, dia dah smooth sebenarnya. Tapi bila kita upgrade macam ni, dia akan rasa lagi smooth lah. Benda ni anda tak akan faham selagi anda tak try. So kalau anda ada masa, anda nak buang masa macam Abel Cerah dalam 3 jam, 4 jam, 5 jam sekali dengan record video satu hari, anda boleh beli item-item ni dan buat dekat mechanical keyboard anda sendirilah. Terima kasih kerana menonton. Terima kasih kerana mendengar Cerah membebel. Beres boh. Jumpa lagi.